Hai Fan, buat apa tu? Eh Siti, Fan tengah tengok ni lah satu anugerah yang kita dapat daripada MDEC untuk Top Salad Awards 2019 tau. Yang telah diberikan oleh Akademi Usahawan Mikro Sdn Bhd. Jadi, kepada anda di luar sana, ini membuktikan yang orang ramai sudah mempercayai kualiti dan hasil kerja yang dihasilkan oleh kami iaitu Kata Kayu. Jadi, kepada anda di luar sana, jangan buang masa, terus datang ke event kami di Convention Center KLCC daripada 13